Okey tak? Okey tak? Okey tak? Sekejap. Saya jalan balik. Tak boleh reverse lah. Tak boleh reverse. Sekarang baru 2 minggu lah. Okay. Kau cacat sikit. Ada sikit cacat lah. Betul, ada sikit cacat. Kakimu bengkak lagi. Mestilah bengkak, baru 2 minggu operation. Esok tak boleh lari lagi. Tak boleh. Esok tak boleh lari lagi. Okey saya rasa saya jalan okey. Betul. No problem. One more time. Saya takut cacat bagi orang gelak. Macam penguin sikit lah, tapi okey lah. Boleh tahan lah. So ini beza dia kaki saya. Nampak kaki saya? Beza. Bengkak lagi. Tak adalah, okey je. Tak adalah. Tapi kalau jalan banyak, dia macam lengur lah. Saya baru lepas operate ACL. Semoga you pun lepas operate ACL. Tapi okey tak? Ada perubahan. Sekarang saya punya tongkat, saya ambil macam ni je. Sekarang. Ada. Mana? Hampir. 等一下。saya punya tongkat. Ambil buat wayang ni. Tengah azan. Sorry. Nampak? Macam ni je. Ambil macam ni je. Buat wayang. Okey. Tapi diorang jangan belajar. Ambil macam ni. Tak tahu ambil untuk apa. So sekarang saya akan letak ais. Mana? Sekarang akan letak ais. So saya punya letak ais punya barang, saya pun beli satu. Tapi kalau you orang ada sakit lutut ke sakit apa, boleh beli ni. Saya beli dekat Shopee. Berapa? 400 lebih. Tak silap aku. 400 ke 500 lebih. Nanti saya tunjuk. Sekejap saya ambil phone sekejap. Nanti saya tunjuk you macam mana itu aisnya guna. Macam mana dia guna. Sekejap. How long will the therapy back? Until it recover lor. I say man. Sorry. Ni ais. Ya man. Sorry balik. Okay. So, wah sejuk. So ni ais. Dia ada kena letak elektrik lah. So dia akan pump itu ais masuk dalam. So ni dia macam compress. Dia punya kaki jadi kecil. Bukan jadi kecil lah, tak bengkak lah. Ini sejuk. So kalau you orang ada sakit lutut ke apa ke, boleh beli ni. Ni memang bagus. Boleh beli ni. Boleh beli ya. Ni memang power punya. Okay.
Diorang pun tengah tunggu buka puasa. Tak sakit lah. Okay guys, diorang pergilah beli yang nak buka puasa. I'm feeling good. Okay, see you. Bye. Tak sakit lah. Bye.